Dan uh, mari kita sama-sama menjemput yang berbahagia Datuk Ismail Hassan, pengerusi Redland USJ Semi Property bersama Puan Amalina Putri binti Datuk Ismail, pengarah Redland untuk menyampaikan ucapan. Berikan tepukan gemuruh kepada Datuk Ismail Hassan dan Puan Amalina. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan selamat pagi. Yang saya hormati ayahanda saya Tan Sri Nur Muhammad Yaakob yang sudi datang pada pagi ini. Begitu juga Tan Sri Zul Hasnan Rafiq kawan saya, bos saya yang sudi hadir pada pagi ini. Chief Datuk Sri Nazri Aziz. Sahabat yang sudi bersama kita pada pagi ini. Tan Sri Mazlan Lazim. Kawan daripada muda sampai sekarang yang sudi hadir juga pada pagi ini. Datuk Haris bekas SUK dan juga sekarang ni kepada DBKL Orang yang mencetus idea untuk dapatkan bangunan ni Datuk Saiful Yazam CEO MBI Sekarang ni Selangor dia control Pun dapat hadir pada pagi ini. Datuk Husam Musa Adalah chairman kepada TH Properties Pun ada bersama kita pada pagi ini. Tan Sri dan Puan Sri T. Hock Seng yang dapat hadir sama pada pagi ini. Datuk Sri J. K. Lau, Datuk Y. Toh, Datuk Tan Kim Sui yang dapat hadir bersama-sama dengan isteri dan juga keluarga ke majlis kita pagi pada pagi ini. Dan sahabat saya dan juga partner saya sekarang ini, Datuk Li Hua Siang. Bersama dengan anaknya KH dan juga Leon, anak anak buah dia. Dapat hadir pada pagi ini dan bersama saya, my first daughter, Siti Amalina, Director as dan juga saya punya family dan kawan-kawan saya yang saya jemput pada pagi ini. Terlebih dahulu saya mengucapkan banyak-banyak terima kasih kepada kawan-kawan, sahabat-sahabat, Tan Sri Tan Sri, Datuk-Datuk, Datuk, -Datuk, Datuk Sri yang dapat hadir pada majlis yang super gilam gemilang yang saya rancangkan bersama Datuk Lee pada pagi ini. Sepatutnya yang amat berhormat Menteri Besar patut hadir untuk bersama kita pada pagi ini tapi memandangkan ada satu meeting penting yang terpaksa beliau hadir berkaitan dengan pilihan raya Sarawak jadi beliau tidak ah, Sabah beliau tidak dapat hadir dan beliau menyampaikan salam kepada semua yang hadir pada pagi ini sebagai menteri besar dan juga pengerusi Yayasan Selangor dan seterusnya sahabat saya yang mulia Raja Nazirin, Raja Muhammad, CEO Yayasan Selangor dan juga tim yang datang pada pagi ini. Saya ingin menyampaikan sedikit history sejarah tentang macam mana permulaan saya dapatkan bangunan ini. So, orang yang kuat di belakang saya ialah Datuk Haris yang membantu saya untuk mendapatkan mengembalikan kegemilangan bangunan ini. Actually saya dulu adalah seorang PTD bekerja di Kementerian Kewangan bersama dengan Tan Sri. Kemudian saya last kali saya berada di ESD Kerajaan Selangor. Accountant for the State of Selangor untuk 10 tahun saya ada di Selangor. Bersama dengan Datuk Haris. Jadi selepas saya keluar since tahun 2007 saya telah memulakan perniagaan saya di bawah jenama Redland. Actually, untuk pengetahuan semua, Redland adalah hometown, my hometown, Istana Merah, Kelantan. Jadi, Datuk Lee pun saya tanya, apa itu Sinma? Adakah apa ni, Sifu punya nama ke apa yang bagi? Dia kata tak ada. Dia dulu berniaga di Singapura dan Malaysia. Jadi, apa yang dia cantumkan ialah Singapura, Malaysia. Jadi, Sinma. Jadi history untuk kedua-dua ni adalah sama. Bila saya dapat bangunan ni, saya telah ambil alih pada 16 Julai 2025 daripada Yayasan Selangor, Wekan Position. Tapi tidak ada Wekan Position pada masa itu disebabkan oleh banyak kacau bilau daripada pihak Black yang ada di apa ni, Bukit Bintang. So saya menyelesaikan dengan uh, pihak polis dawangi semua tu untuk menyelesaikan mengeluarkan penyewa-penyewa lama dalam masa 8 bulan. sebab Orang lama tu telah mengambil deposit selama satu tahun dengan penyewa-penyewa lama. Jadi saya terpaksa bagi muka dengan dia orang bagi 10 bulan untuk dia orang masih menjalankan perniagaan di sana. Dalam masa yang sama, saya telah merancang, telah melantik perancang untuk membangunkan semula bangunan Yasa Selangor dan kita telah pun mengadakan beberapa siri meeting dengan pihak DBKL untuk membangunkan Yasa Selangor dan kali terakhir mesyuarat kita bersama dengan YB Ng Sihan. YB Nga Komeng. Is Menteri KPKT dan juga Datuk Bandar untuk menjadikan Redland is sebagai iconic center di Bukit Bintang. Dan pada akhir bulan November dijangka PM akan turun ke Bukit Bintang untuk melancarkan ASEAN visit Ya, di Bukit Bintang. Jadi mesyuarat telah telah diadakan dan kita kena mengadakan percayaan. Percayaan sebelum bulan November. Sistem percayaan dan ikonik di Bukit Bintang khususnya di bangunan Yasa Selangor akan dan telah pun bermula dengan cetusan idea oleh Datuk Lee sendiri dan juga saya. Saya dengan Datuk Lee hari ini sampai malam daripada pukul 9 pagi sampai 12 malam berada di bangunan Yayasan Selangor untuk memastikan bangunan tersebut dan juga mall yang kita rancangkan ini adalah akan menjadi kenyataan. Dan satu juga berita gembira di mana pihak prasarana telah pun dalam rangka akhir untuk memajakkan stesen Bukit Bintang untuk digabungkan dengan bangunan Yayasan Selangor dan di mana kita akan gabungkan kita punya dua entiti bangunan itu stesen monorail Bukit Bintang dengan bangunan Esa Selangor dan penumpang-penumpang dan juga yang akan masuk dan yang akan keluar daripada uh, monorail dan juga MRT akan melalui bangunan kita ini menambahkan lagi kerancakan uh, kedatangan pelancong terutamanya pada waktu-waktu puncak hujung minggu cuti hujung tahun. Dan sebagaimana saya planning dengan Datuk Lee, kita terpaksa awalkan pembukaan mall kerana pada bulan 12 adalah bulan cuti sekolah dan ada lagi Christmas, New Year, Chinese New Year dan Hari Raya Puasa. Jadi ini adalah kemuncak kepada perniagaan dan juga kedatangan pelancong di Bukit Bintang. Mengikut statistik oleh pihak DBKL, pada hari-hari biasa di Bukit Bintang ada lebih kurang 500 ribu pelancong yang berlega di Bukit Bintang. Dan pada hari Minggu, 1 juta pelancong dan juga penduduk tempatan. Sebab itulah saya pada setiap malam telah mencari idea macam mana untuk menarik ramai orang melalui Shibuya Junction. Kalau orang panggil di sini, kita nak tukar nama sebab di Times Square ada Times Square Junction. Di Jepun ada Sibu Ya Junction, tapi di Bukit Bintang saya telah tengah memikirkan ada satu jenama baru yang kita ingin bentuk dan kita kembangkan untuk jadikan junction tersebut sebagai satu junction yang akan menjadi ikonik dalam peta pelancongan Malaysia khususnya dan juga Asia amnya. <coughs> saya setelah mengambil alih saya telah interview lebih daripada 100 company termasuk daripada China, India, Middle East dan juga ASEAN country yang ingin memajak bangunan tersebut daripada saya tapi saya keen untuk melaksanakan sendiri dan akhirnya Tuhan telah jumpakan saya dengan Datuk Lee Sekuaga. Beliau adalah seorang yang dedikasi dalam bidang retail dan juga sekarang ni telah pun ada lebih daripada hampir 10 cawangan di sekitar uh, segitiga emas dan yang paling besar di Times Square I think sudah melebihi hampir 100 ribu kaki persegi beliau telah dapatkan di Times Square jadi hasil daripada penilaian saya termasuklah macam-macam kami saya tak nak sebutkan di sini yang apa ni cuba apa ni tekan saya supaya dapatkan pajakan bangunan tersebut tapi saya hari ini saya dengan Datuk Lee dan saya juga dengan family kita adalah dua family sekarang ni dua family Melayu dengan Cina tak lama Chin Malay akan jadi akan jadi akan Chingma Chingma akan jadi akan jadi ikonik di Bukit Bintang sebab Datuk Lee actually saya nak bagi tahu dia adalah family company Datuk Lee isteri dia anak dia menantu dia, anak buah dia adalah board director dan juga kaki tangan dia. Semua family. Macam saya juga, Redland, saya, anak, anak lagi, menantu lagi, isteri lagi pun dalam satu company. Jadi, hari ini kita gabungkan dua keupayaan. Keupayaan yang mempunyai wawasan. Kita nak ada wawasan antara Melayu dengan China. Gabung jadikan Malaysia Iconic City di Bukit Bintang. InsyaAllah. Jadi fasa pertama sebab dalam perancangan kita bangunan tersebut adalah bangunan yang rosak yang tidak ada apa ni apa-apa di dalamnya kecuali sampah. Saya saya pertama kali saya dengan Datuk Bik Lim kawan saya, pakna saya datang melawat bangunan tersebut untuk tengok macam manakah suasana bangunan. Tengok sana hanyalah sampah dan juga hantu-hantu yang ada di sekitar Bukit Bintang berkumpul di situ betul. Sampai satu bangla yang apa ni mencuci bangunan saya yang tu jatuh meninggal dunia. Ditolak oleh sesiapa kita pun tak tahu. Tapi sekarang ni kita telah pun menyelesaikan masalah tersebut dan bangunan tersebut telah bersih dan kita punya konsultan telah pun memberikan anggaran untuk membangunkan semula fasiliti di dalam. Tidak ada tambahan dengan nilai 52 juta. Itu yang konsultan bagi. Sebab kita tak ada lift, kita tak ada elektrik, kita tak ada apa ni, uh, fire, kita tak ada banyak benda yang kosong, tak ada. Jadi sekarang ni saya dengan Datuk Lee, tim kita telah pun berjaya memasukkan balik sistem bomba, sistem electricity, sistem semua dah masuk. Sekarang ni kita dijangka fasa satu kita mulakan. Disebabkan kita nak mengejar bulan Disember, saya bincang dengan Datuk Lee, Datuk Lee kata saya nak buka 111 tapi Datuk Lee telah capai kita siang malam buat kerja kita akan buka phase 1 tingkat 1 pada minggu depan kan? insyaallah sekarang ni tengah masuk barang dan insyaallah kita akan mula minggu depan untuk retail hot market tetapi kita punya business related termasuklah dia kita punya food court akan starting daripada tingkat 2 tingkat 3 dan kita akan apa ni selesaikan hubungan antara a uh, prasarana dengan uh, monorail dengan kita punya bangunan selepas tu barulah kita pergi pada tingkat 4 5 6 7 tu betul tak eh? saya dah ada banyak orang datang nak ambil tingkat 4 5 6 7 tapi datuk lee kata jangan kita buat sama-sama insyaallah saya akan komited dengan datuk lee terlalu banyak sangat permintaan. Sebab dulu semua orang tak rasa bangunan ini adalah satu ikonik. Sedangkan bila saya baca sejarah, bangunan Yesus Selangor berada di puncak Bukit Bintang. Actually, this is the highest plot di Bukit Bintang. Dan bangunan, bangunan ini telah berwarna bila kita siapkan kita punya LED. LED 4G yang sekarang ini telah pun beroperasi di dinding bangunan kita dan sekarang ini telah pun uh, bercahaya bangunan kita dan lebih cahaya akan di apa ni dilaksanakan oleh hot market. Dan kalau kita tengok tadi uh, simbol kita lebih kepada Malaysian punya ni. Malaysian punya uh, culture di mana kita nak mempromosikan kita punya Twin Tower, kita nak mempromosikan kita punya 118, kita nak mempromosikan apa yang ada di Malaysia. Dan Datuk Lee pun sebahagian daripada barangan yang diperdagangkan adalah buatan Malaysia. Coklat, kopi, teh, saya saya support. Dan kita jangkakan akan menjana perolehan yang kita tak ceritakan di sinilah untuk dua tahun pertama yang kita apa ni operasi. Datuk Haris hari ini menyaksikan bahawa dalam perundingan kita untuk serahkan bangunan pada saya, beliau lah yang tanda tangan bagi pihak kerajaan negeri telah memohon supaya jangan ada lah masa center, jangan ada lah benda-benda yang tak bagus di bangunan Yesa Selangor. Dan juga pihak kerajaan negeri minta saya bina satu surau ataupun small masjid sana untuk apa ni kedatangan pelancong, menerima kedatangan pelancong. Jadi insya-Allah janji akan ditepati. InsyaAllah Dato' Aris, saya proud of you. Sekarang ni, chief kita pun support saya sekarang ni. Jadi, bila chief support, Tan Sri ada, Datuk Sri, uh, eh, Tan Sri ada, Datuk Saiful Azam ada, Datuk Husam ada, Tan Sri Mazlan ada, kita rasa kekuatan kita akan lebih bertenaga dengan idea-idea bernas kita supaya satu hari nanti kita minta support dan kita minta kerjasama daripada Tan Sri Tan Sri yang kuat-kuat di sini ni dapat bersama kita untuk memancu Bukit Bintang sebagai satu lokasi yang tumpuan pelancong. Dan bukan berhenti itu saja, Sima Redland. Kita akan membuka, kita tengah merisik dan kita tengah merancang untuk mencari lima lagi atau sepuluh lagi uh, mall yang kecil-kecil bukan besar lah, yang ada di kawasan Bukit Bintang. Jadi jenama kita akan jadi ikonik di Bukit Bintang nanti, insya Allah. Dengan kekuatan tenaga yang saya ada, dengan kesihatan Datuk Lee, dengan kesihatan family kita, insya Allah. Dengan sokongan semua, insya Allah kita akan jadikan uh, mimpi jadi kenyataan, insya Allah. <tuk> Sekarang ni kita I'm almost 60 plus. Datuk Lee 40 lebih kan? <laughs> 70 plus, masih bertenaga, demam pun datang kerja. So sekarang ni kita actually kita ada wawasan untuk menjadikan ni sebagai satu ikonik dan disambung oleh anak-anak kita. Anak Datuk Lee, KH dengan Amalina dengan kita punya anak-anak, Datuk Lim Semada. Jadi kita akan jadikan bangunan tersebut sebagai ikonik. Slow, and steady. InsyaAllah, kita dengan penuh semangat. Dan kita minta sokongan daripada Tan Sri Tan Sri, Datuk-Datuk, Puan Sri Puan Sri untuk sama-sama menyokong kita. Dan kita akan apa ni, jumpa lagi untuk pelancaran seterusnya pada bulan 12. Saya rasa kalau masa tu PMX PMX dah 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 dalam jadual dah ada untuk datang ke Bukit Bintang. Jadi insya-Allah kita lancarkan tiga floor pada pada tahun apa ni? Pada bulan Disember nanti insya-Allah. Sekali lagi saya ucapkan terima kasih kepada semua yang hadir pada pagi ini yang telah memberikan sikit masa kepada kami, menyokong kami untuk terus bersama-sama dalam segala bidang apa pun dan kita mohon doa daripada tuan-tuan datuk-datuk dan sri untuk kita jadikan impian kita menjadi kenyataan sekian terima kasih wabillahi taufik walhidayah assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh terima kasih kepada Yang Berbahagia Datuk Ismail Hassan selaku pengerusi Real Land USJ Sami Properties Sdn Bhd ucapan yang begitu lancar dan juga memberitahu uh, VCVC dan uh, misi untuk uh, Redland dan juga bersama-sama dengan SNM kita akan jayakan Sinma Redland Mall di Bukit Bintang.